my god. I am so starstruck. Ada tiga. Satu, dua. Oh, ada lagi kayak dalam kandang sana. Nyang. Yes, that's the feeling like I'm a K-pop idol. Nobody see my teeth. People can't see I smile, so what's the point I'm smiling? I only show my eyes are like this. With the mouth without showing any expressions. Oh my god, this is how close. Alhamdulillah, santai. Kabus ke muka.
cakap lah. Video, ah, video macam tu lah. Dia cakap lah sekarang. Nanti malu. Boleh je buat video macam tu just. Apa je. Ada tengok video dia je. Biasa je. Tunjuk lah. Tak ada cakap pun lagu lah. Mana orang tahu live. Selalu naik kuda. Naik pun tak tengok kau kuda. Jadi? Tak panjang lah duduk situ. Okay, kita tak naik kereta je lah. Buat je sekejap. Dah. Musipan mau. Di berak. Aduh. Macam ke. Kerah. Keluar kan. Nampak lah tu. Asal malas sangat keluar. Panas. Ayolah. Eh tak sahaja. Orang nak suruh dia jadi turis. Abang pun edit. Bukan betul. Bukan menentu. Okay, kita keluar dari media. So ada tiga. Satu, dua. Oh, ada lagi kat dalam kandang sana. Kat belakang tak nampak. And yeah, itu kuda. Okay dah, okay, jom masuk. Sana tempat kuda racing park. Kat situ. Sekarang ni kat pekan. Kita hanya tengok 1-2-3 ketul kuda. Dan panas. Dia rakam kita pula. Let's go. Okay dah. 1-2-3 ekor kuda. Satu kat dalam kandang. Belakang. Nampak. Itu kayak akan dah. The end. Buka. Sisa dia betul. Pengacaranya lari pula. Museum Abu Bakar, Sultan Abu Bakar. Enak ni apa pak lah? Nak. Cuma cantik.
Ah, dah nampak bawah. Silau. Nampak.